kes baharu COVID-19 hari ini lebih 20,000 SOP PRU Dewan Negeri Johor akan dimuktamad dalam masa terdekat. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Sahih Samsudin. Berita Wilayah edisi Jumaat 11 Februari membawakan laporan terkini dari seluruh negara. Dan seperti biasa, lintas langsung dari Sabah dan Sarawak akan kita bawakan untuk anda. Terus setia bersama kami. 939 kes baru COVID-19 direkodkan hari ini meningkat 1,849 kes berbanding semalam. Kali terakhir negara mencatat kes positif mencecah 20,000 adalah pada 5 September 2021 dengan 20,396 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah menerusi Twitter memaklumkan 118 kes atau 0.56% daripada keseluruhan kes baru hari ini melibatkan kategori 3 hingga 5 manakala 20,821 kes atau 99.44% kategori 1 dan 2 Kemas kini terbaru itu menjadikan kumulatif kes di Malaysia kini berjumlah 2.99 juta. Sementara itu, Tan Sri Dr. Nur Hisham turut memaklumkan kadar keboleh jangkitan RT COVID-19 di Malaysia terus meningkat. Semalam, kadar RT yang direkodkan adalah 1.51 berbanding 1.47 hari sebelumnya. Labuan mencatat kadar keboleh jangkitan tertinggi iaitu 2.17, ia diikuti Sarawak 1.90 dan Sabah 1.68 kadar keboleh jangkitan menentukan berapa cepat virus boleh merebak atau dalam kata lain jumlah individu yang positif dijangkiti secara puratanya oleh seorang kes positif. Jabatan Kesihatan Labuan bersedia sepenuhnya menghadapi tren penularan COVID-19 yang meningkat di wilayah berkenaan. Kesiapsiagaan meliputi kaki tangan dan fasiliti termasuk hospital dan pusat kuarantin. Ketika ini, hanya satu pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 dibuka di wilayah ini iaitu di Dewan Serbaguna Perbadanan Labuan. Dan jika pesakit COVID-19 bertambah, pusat kuarantin tambahan akan dibuka di Hospital Labuan. 106 kes baru COVID-19 direkodkan di Labuan semalam berbanding 63 kes hari sebelumnya. Hampir 80,000 atau 2.2% populasi kanak-kanak 5 hingga 11 tahun telah menerima dos pertama program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PIC Kids semalam. Selaras sasaran 60% lengkap dua dos dalam tempoh 6 bulan. Pakar kesihatan berpendapat ibu bapa sewajarnya lebih menumpukan kebimbangan terhadap jangkitan COVID-19 berbanding menyempitkan tumpuan kepada vaksin. Pakar perunding pediatrik UPM Profesor Madya Dr Intan Hakimah Ismail berkata, fahaman ibu bapa bahawa antibodi anak kecil masih kuat sebenarnya mengundang risiko si anak mendapat jangkitan COVID-19 yang serius berbanding kesan adverse vaksinasi. Data menunjukkan kebanyakan kesan buruk vaksin berlaku dalam tempoh enam minggu pertama selepas suntikan dan kesan jangka panjang yang negatif selalunya tiada. Dua dos vaksin COVID-19 lengkap boleh menjana tindak balas imun yang kuat kepada kumpulan kanak-kanak. Ia juga mampu mencegah kemasukan ke hospital dan kematian akibat COVID-19. Sementara itu, pakar virologi UKM Profesor Madia, Dr. Nazlina Ibrahim berkata, ibu bapa sebenarnya tidak mempunyai alasan untuk bimbang tentang keselamatan vaksin tersebut yang telah melepasi fasa ujian. Kesan selepas pengambilan vaksin adalah perkara normal dan secara tidak langsung menunjukkan tubuh penerima memberi tindak balas terhadap vaksin. Apa yang perlu dirisaukan adalah kesan teruk apabila berlaku jangkitan kerana ia lebih sukar ditangani. 1,055 sekolah akan dijadikan lokasi pemberian vaksin kepada kanak-kanak yang berdaftar dengan PIC Kids. Ia dijadual beroperasi selewat-lewatnya Isnin ini. Penerimanya terdiri daripada pelajar sekolah yang dijadikan PPV dan sekolah-sekolah berdekatan. Kenyataan Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali memaklumkan bagi pemberian vaksin di sekolah, senarai penerima yang layak akan disediakan pihak sekolah. Proses vaksinasi akan dilakukan pasukan kesihatan sekolah atau pengamal perubatan swasta. Hanya seorang individu sama ada ibu atau bapa atau penjaga dibenar menemani kanak-kanak terbabit. Ibu bapa atau penjaga yang belum mendaftar anak masing-masing untuk mendapatkan vaksin COVID-19 boleh segera berbuat demikian menerusi aplikasi My Sejahtera. Maklumat janji temu vaksinasi termasuk lokasi, tarikh dan masa akan dimaklumkan oleh pihak pengurusan sekolah. Sebelum ini, proses vaksinasi kepada kelompok terbabit diadakan di beberapa lokasi termasuk hospital, klinik kesihatan, PPV integrasi dan off-site. Suranjaya Pilihan Raya SPR kini di peringkat akhir penyediaan SOP Pilihan Raya Umum PRU Dewan Negeri Johor ke-15. Ia akan dimutamatkan dalam masa terdekat dan akan diumumkan sebelum hari penamaan calon. yang akan keluarkan yang akan mengumumkan pasal SOP itu ialah pihak SPR lah kita akan umumkan melalui kenyataan media akan dikeluarkan once kita dapat kelulusan daripada pihak-pihak berkenaan dalam kes ini seperti KKM Kementerian Kesihatan dan juga Majlis Keselamatan Negara Beliau maklumkannya selepas menyampaikan taklimat kepada media Johor di Johor Baru, fokus taklimat tertumpu kepada perkongsian mengenai peranan media dan persediaan liputan bagi PRU Dewan Negeri Johor ke-15 yang bakal membuka tirainya 26 Februari ini. Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menghadiri majlis perjumpaan bersama Jentera Barisan Nasional MUA di Dewan Tun Sulaiman MUA Johor pagi tadi. Perjumpaan tertutup itu berkaitan gerak kerja pilihan raya umum PRU Dewan Negeri Johor akan datang. Perjumpaan berlangsung selama kira-kira 3 jam sebelum Datuk Seri Ismail Sabri mengadakan mesyuarat bersama ketua-ketua parti bahagian Johor Utara. Suruh hadir Menteri Besar Johor, Datuk Hasni Mohamad dan Setiausaha UMNO Johor, Datuk Samsul Bari Jamali. Datuk Seri Isman Sabri kemudiannya ke Masjid Jamik Sultan Ibrahim bagi menunaikan solat Jumaat. Buka kuasa hari ini, SOP pemeriksaan suhu badan dan pendaftaran masuk menerusi buku rekod di premis seluruh negara dimansuhkan. Beberapa penduduk di Seremban yang ditemui menyuarakan reaksi berbeza terhadap ketetapan terbaru itu. Kalau saya saya akan kekalkan uh, sebab macam contoh buku lok tu uh, kita kekalkan sebab ada kadang-kadang ada orang tu yang tak ada handphone a dia tak ada handphone kita tak benar-benar kena masuk ke kedai. Dan suhu tu pula perlu dikekalkan uh, sebab kalau kata orang demam kita boleh tahu. Dari situ kita boleh detect kan dari pihak kami sebagai pemilik permis kami akan mengekalkan juga untuk buku log untuk memudahkan warga emas untuk uh, menulis nama di segi nombor telefon orang sebab orang ada kekangan di segi uh, digital punya mysejahtera lah. Pada pandangan saya, memudahkan untuk masuk ke mana-mana permis. Sebabnya, uh, salah satunya tak payah nak cek suhu, ambil masa kat situ. Just untuk scan dekat Masjid Lepas tu boleh cek daripada Masjid tu sama ada kita sihat atau tak. Uh, kalau macam Pakcik ni umur pun dah 70-an kan, kadang-kadang tak pandai nak guna kan. Jadi logbook pun lah. boleh adakan juga. kan. Kalau boleh, adakan juga lah. Itu mesti punya. Janganlah kita abaikan itu semua itu. Tapi yang ya Bacik, yang baca, yang musuh kan suhu tetap kena ambil. Pemansuhan kedua-dua SOP berkenaan di Umum Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein selasa lalu. Bagaimanapun, pendaftaran masuk diwajibkan melalui aplikasi MySejahtera. Ahli Majlis PBT di Melaka yang tidak mencapai petunjuk prestasi utama KPI ditetapkan boleh ditamatkan perkhidmatan. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Muhammad Ali berkata, tindakan penahanan elaun bulanan juga akan dilaksanakan. Kerajaan negeri komited untuk memastikan Melaka kembali menjadi sebuah negeri terbersih di negara ini sesuai dengan statusnya sebagai negeri pelancongan terkemuka. Bagi memastikan setiap ahli majlis memainkan peranan yang penting Petunjuk prestasi utama iaitu KPI Bagi memantau gerak kerja ahli majlis pihak kuasa tempatan Telah dilaksanakan Melalui laporan penilaian prestasi bulanan Ataupun LPNB Ahli majlis pihak kuasa tempatan negeri Melaka ini bertujuan bagi memperkasakan perkhidmatan ahli majlis berdasarkan aktiviti harian seperti kehadiran mesyuarat. Kehadiran mesyuarat ini perlu aktiviti harian penganjuran program kebersihan dan aktiviti gotong-royong di kawasan PBT masing-masing. Penambahbaikan penilaian ahli majlis perlu dibuat pada tahun 2022 bagi mencapai prestasi melalui indikator yang telah ditetapkan. Seramai 100 ahli majlis dari 4 PBT di negeri ini mengangkat sumpah dan hadir pada majlis tersebut. Kerajaan Negeri Melaka memperuntuk sebanyak RM250,000 kepada pihak berkuasa tempatan PBT dan Jabatan Perhutanan Negeri bagi program penanaman semula pokok. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Muhammad Ali berkata, Kerajaan Negeri juga telah mengenal pasti tindakan-tindakan yang perlu dilaksana oleh PBT. Projek-projek pembangunan infrastruktur dan utiliti serta menaikkan taraf kemudahan awam seperti padang, dewan, pasar, gerai dan sistem pencahayaan akan diteruskan untuk memberi manfaat kepada rakyat. Di samping itu, kompleks-kompleks sukan dan kemudahan-kemudahan rekreasi akan terus diselenggarakan untuk kemudahan rakyat menjalankan aktiviti-aktiviti bersukan dan riadah. Dan yang ketiga, program sanitasi di kawasan awam dilaksanakan dari masa ke semasa bagi memutuskan rantaian COVID-19. Selain itu, pemantauan ke atas pemantauan prosedur operasi standard juga perlu dibuat di premis-premis perniagaan termasuk kawasan penjaja dan juga di kawasan-kawasan riadah. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Angkat Sumpah Datuk Bandar yang dipertua dan Ahli Majlis Pihak Kawasan Tempatan Negeri Melaka tahun 2022. Melaka menerima peruntukan sejumlah 22.8 juta ringgit daripada Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan bagi membiayai sebanyak 298 projek untuk pembangunan di setiap PBT. Seterusnya kita ikuti laporan cuaca semasa di seluruh negara bersama rakan penyampai Met Malaysia Syazwani Yahya. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baiklah berikutan luruan angin timur yang berpotensi menyebabkan hujan secara berterusan, Malaysia telah pun mengemaskini amaran cuaca peringkat waspada melibatkan negeri Kelantan Terengganu, Pahang dan juga bahagian Mersing di negeri Johor. Amaran ini dijangka akan berkuat kuasa sehingga 13 Februari nanti. Oleh itu, bagi orang ramai yang tinggal di kawasan berkenaan, anda dinasihatkan supaya sentiasa berjaga-jaga dengan kemungkinan banjir dan juga kencang yang boleh berlaku. Baiklah, berdasarkan paparan imej data terkini, hujan kini masih lagi berlaku melibatkan Negeri Terengganu dan juga Negeri Pahang dalam jangka masa yang agak lama. Selain itu, hujan turut diperhatikan di sekitar Negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan juga bahagian barat Negeri Johor. Namun demikian, keadaan ini dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat petang nanti. Manakala bagi Sabah dan juga negeri Sarawak, hujan berseteri petir kini diperhatikan di hampir ke semua bahagian bagi kedua-dua negeri. Lebih tertumpu di bahagian barat negeri Sabah serta bahagian tengah negeri Sarawak. Dan keadaan ini dijangka mampu untuk berterusan sehingga ke malam nanti. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca untuk petang ini. Sekarang kita lihat. Ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian sewanyak ya. Assalamualaikum. Berita wilayah diteruskan dengan laporan dari Sarawak antara tumpuannya perkembangan pindaan Perlembagaan Persekutuan berkaitan Perjanjian Malaysia 1963 atau MA63 yang diluluskan Parlimen pada Disember lalu. Perinciannya bersama Buma Weyin. Ya sahih. Perkara mengenai pindaan Perlembagaan Persekutuan berkaitan MA63 antara yang dibincangkan dalam mesyuarat Majlis Khas MA63 pada 24 Februari ini Pembentangan akan dibuat Menteri di jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang Datuk Sri Dr Wan Junadi Tuanku Jaafar. Selain daripada itu, turut akan dibincangkan adalah berkaitan geran kemiskinan dan sosioekonomi, pembangunan infrastruktur dan ekonomi rentas sempadan. Ditanya mengenai geran, Datuk Sri Panglima Dr Maximus berharap agar tuntutan Sabah dan Sarawak akan dipersetujui oleh Kementerian Kewangan. Tambah beliau, satu mesyuarat akan diadakan Isnin ini di Kota Kinabalu bagi memuktamadkan tuntutan geran oleh Sabah dan Sarawak. Beliau memberitahu demikian kepada media selepas kunjungan hormat kepada Timbalan Ketua Menteri, Dato' Amar Awan Tengah Lihasan di Wisma Sumber Alam Kuching. Sementara itu, Dato' Amar Awan Tengah menyambut baik komitmen Kerajaan Persekutuan memudahkan proses rundingan yang dibangkitkan dalam Majlis Khas MA63. Ujar beliau beberapa isu penting termasuk agihan gas di Sarawak dan pindaan kepada perlembagaan persekutuan telah diselesaikan. Oleh yang demikian Sarawak akan memberi pandangan mengenai beberapa isu baharu yang akan dibincangkan dalam mesyuarat majlis khas itu kelak. Penduduk di Kampung Bia Jabir, Jalan Puncak Borneo kini boleh menarik nafas lega apabila projek untuk membina jalan di kampung itu telah diluluskan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar, KPBL. Menyatakan perkara itu, Timbalan Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi, Datuk Willy Mongin berkata, projek jalan sepanjang 4km itu akan dibina mengikut spesifikasi Jabatan Kerja Raya JKR R1 dengan kos siling RM24 juta. Ringgit. Ketika ini, KPLB dalam proses melantik JKR Sarawak sebagai agensi pelaksana selepas mendapat kelulusan pengecualian AP182 daripada JKR Malaysia. Projek itu adalah di bawah rancangan Malaysia ke-12. Oleh itu, Datuk Willy yang juga ahli Parlimen Puncak Borneo berazam akan terus bekerja kuat untuk membawa lebih banyak projek berskala besar khas untuk rakyat di kawasannya. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak akan terus bekerjasama dengan Persatuan Pemaju Perumahan dan Hartanah Sarawak Syeda dalam usaha mewujudkan lebih banyak rumah mampu milik di negeri ini. Menterinya yang juga Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian berkata, setakat ini jumlah rumah mampu milik yang dibina oleh Syeda iaitu sebanyak 2,000 perumahan mampu milik setahun jelas Dato Sri Dr Sim usaha ini memudahkan kerajaan negeri untuk membantu golongan B40 dalam memiliki rumah dan dapat memberi diskaun perumahan kepada golongan belia negeri ini beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas majlis ringkas yang dianjurkan oleh Syeda di Kuching Sementara itu, mengulas mengenai tren peningkatan kes COVID-19 yang mencatat tiga angka sejak beberapa hari lalu di Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim menasihati penduduk negeri ini supaya terus memantau kesihatan diri dan menjaga kesihatan diri serta keluarga selain mematuhi prosedur operasi standar yang ditetapkan. Beliau juga menyarankan bagi yang belum mengambil dos penggalak supaya berbuat demikian untuk mengelakkan jangkitan virus yang lebih kritikal sehingga membawa kepada kematian. Baik, Sarawak memperuntukkan RM40 juta ringgit bagi mengadakan acara berkaitan pelancongan, belia dan sukan bagi tahun ini. Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, peruntukan berkenaan telah disediakan sejak dua tahun lepas namun tidak digunakan berikutan pandemik COVID-19. Datuk Seri Abdul Karim menjelaskan peruntukan telah dikembalikan kepada kerajaan negeri dan akan dikembalikan tahun ini mengikut prosedur kewangan kerajaan. Katanya antara acara yang dirancang menggunakan peruntukan terbabit tahun ini ialah Festival Music Dunia Rainforest yang hanya diadakan secara maya tahun lepas namun tetap berjaya meraih tontonan ratusan ribu penonton seluruh dunia. Selain itu katanya peruntukan itu juga akan digunakan untuk penganjuran acara sukan lasak Spartan Race yang sebelum ini telah menarik ramai peserta dari negara lain. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri sesi pembentangan pelan strategik Kementerian Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak di Kuching. Kerjasama erat masyarakat di negeri ini dengan pihak polis perlu diteruskan. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail yang menamatkan perkhidmatan beliau hari ini berharap penduduk Sarawak terus membantu membantras jenayah di negeri ini. Bercakap pada sidang media selepas majlis serah terima tugas pesuruh jaya polis Sarawak di Bes Pegawai Kanan Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Sarawak di Jalan Badrudin Kuching, beliau memberi jaminan bahawa polis akan melindungi maklumat pengadu agar ia menyalurkan maklumat kepada mereka. Sepanjang saya bertugas ini, banyak maklumat-maklumat dah telah dicalurkan dari daripada masyarakat dan saya jaminlah, saya dulu saya telah jaminan pada masyarakat supaya apa-apa information ataupun maklumat yang disalurkan kita, kita akan lindungi uh, maklumat Pada majlis itu, Datuk Aidi menyerahkan tugas pesuruhjaya polis Sarawak kepada timbalannya, Datuk Manca Atta, yang akan memangku jawatan itu dan disaksikan oleh pengarah Jabatan Integriti dan Pematuhan Standar Bukit Aman, Datuk Azri Ahmad. Datuk Aidi Ismail hari ini menamatkan perkhidmatan sebagai pesuruh jaya polis Sarawak dan akan menjalankan tugas sebagai pengarah Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Bukit Aman berkuat kuasa 21 Februari ini. Katanya selama hampir dua tahun berkhidmat sebagai pesuruh jaya polis Sarawak, pengalaman yang paling mencabar adalah semasa pandemik COVID-19 iaitu mengatur gerak kerja pegawai dan anggota membuat sekatan jalan raya serta pemeriksaan prosedur operasi standar. Terdahulu beliau dan isteri Datin Raja Asaudat Raja Muda untuk menghadiri Majlis Perbarisan Perpisahan di Padang IPK Sarawak. Berucap pada Majlis Perbarisan itu, Datuk Aidil berharap pegawai dan anggota polis di negeri ini terus mengekalkan sikap integriti dalam menjalankan tugas masing-masing. Seramai 31 orang ketua kaum bagi kawasan Ngemah telah menerima sijil pelantikan pada Rabu lalu. Majlis penyerahan sijil diadakan di Dewan Pejabat Daerah Kenawin. Menerusi hantaran di akaun Facebook rasmi Pusat Hikmat Masyarakat Dewan Negeri Genggam, majlis penyerahan sijil berkenaan disempurnakan oleh ahli Dewan Negeri Genggam, Jana Anyi. Berucap pada majlis itu, beliau berharap ketua kaum khususnya di kawasan Genggam mempunyai strategi tersendiri dalam mengatur jawatan kuasa keselamatan dan kemajuan kampung rumah panjang masing-masing. Tambahnya, perpaduan keselamatan dan kerjasama antara penduduk jagaan masing-masing hendaklah diutamakan. Kelab Sosial dan Rekreasi Kakitangan Majlis Bandaraya Miri akan menganjurkan kejohanan futsal lelaki terbuka Piala Datuk Bandar Miri pada 25 hingga 27 Februari ini di Stadium Bandaraya Miri. Pengerusinya Muhammad Zaidi Edrus Razali menerusi kenyataan media. Kelab itu memaklumkan setakat ini 24 pasukan termasuk pasukan dari Sabah telah berdaftar. Mohamad Zaidi berkata bilangan maksimum pasukan untuk menyertai kejohanan tersebut ialah 40 pasukan. Tarikh tutup pendaftaran ialah pada 22 Februari ini. Sebarang pertanyaan boleh menghubungi Italian 010 569 6935. Baiklah, Saudara, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Sa'i di Angkasa Puri. Silakan Sa'i. Terima kasih, Ibu Ma. Pembukaan Padang Ragut di Tambunan serta ketetapan SOP di Masjid dan Surau antara tumpuan laporan dari Sabah untuk perkembangan lanjut kita bersama Rita Aloysius. Baik Sahih. Daerah Tambunan akan melaksanakan pembangunan padang ragut di Kampung Nandal berdekatan Gunung Trusmadi di bawah jawatan kuasa pembangunan padang ragut daerah dengan kerjasama agensi di bawah Kementerian Pertanian dan Perikanan Sabah. Sabah masih lagi bergantung kepada import daging lebih daripada 70% daripada daging sabah ini uh, diimport sebab itu uh, kena dengan tempatnya kita memajukan padang ragut-padang ragut ini terutamanya di tembunan supaya mengurangkan pengimportan uh, daging Beliau berkata demikian kepada media di Tambunan. Datuk Jeffrey yang juga wakil rakyat Tambunan dan ahli parlimen Keningau turut menyampaikan geran khas kepada 89 pengerusi jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung JPKK masing-masing bernilai RM10,000 di Dewan Masyarakat Tambunan bagi tujuan pembangunan kecil kampung. Selain itu beliau juga meninjau pembinaan jambatan gantung baharu di Kampung Kuala Monsok. Aktiviti keagamaan di masjid dan surau akan diputuskan dalam masa terdekat ini. Mufti Kerajaan Negeri Sabah, Datu Haji Bungsu Aziz Haji Jafar berkata, demikian berikutan peningkatan jangkitan kes COVID-19 yang mendadak di negeri ini sejak beberapa hari lalu. Dalam beberapa hari lagi kita akan ada satu mesyuarat penting sebab ada sudah perkeliling daripada yang berhormat Datuk Seri Panglima SKN supaya dinilai balik beberapa program yang terbuka. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita RTM selepas menjadi panel Forum Anjung at di Masjid at Keningau, Anjuran Radio Televisyen Malaysia RTM Sabah FM sempena Hari Radio Sedunia 2022 ini pertama kali kami adakan forum anjung Al-Taqwa secara langsung di Masjid Al-Taqwa Keningau. Kami juga memberikan penghargaan kepada seluruh LJK Masjid khususnya pengurusi dan panel dan pihak penganjur bersama Ibdas Keningau. Forum tersebut dikendalikan moderator Ustaz Muhammad Ikhwan Muhammad Saleh, Timbalan Pengarah Institut Pengajian Islam dan Dakwah Sabah Ibdas dan panel Ustaz Muhammad Haziq Abdul Rahman. Pembukaan semula sempadan negara yang dicadang dilaksanakan mulai 1 Mac depan disifatkan sebagai langkah tepat pada masanya khususnya memacu sektor pelancongan. Usaha ini pastinya memberi kelegaan kepada pengusaha pelancongan di Sabah. Pengerusi Sabah Association of Tour and Travel Agents, Sata, Datuk Sri Winston Liao Kit Siong berkata, keadaan tersebut semestinya mampu merangsang semula ekonomi setempat. Opening doesn't mean that 1000 and 10000 will be coming, you know, very soon. So we are planning to open like VTL or Bubble Travel so the uh, little by little, you know, uh, in uh, starting in a small Uh, group to control. Dato Winston berkata setakat ini tiada kluster dilaporkan dalam kalangan pelancong. Buat permulaan pihaknya berharap dapat menarik pelancong antarabangsa dari negara Asia seperti Singapura, Taiwan dan Korea Selatan. Eksersis gempur barat antara Angkatan Tentera Malaysia ATM dan Polis Diraja Malaysia PDRM adalah latihan yang mampu meningkatkan kompetensi peranan di bawah operasi Angkatan Tugas Bersama 2, ATB2. Latihan ini merupakan jajaran praktikal bertujuan menyelamat tebusan menerusi obs pasir pantai Timur Sabah. Komander ATB2 Brigadier General Abdul Karim Ahmad berkata, atur gerak ujian berkenaan melibatkan grup gerak khas tentera darat Malaysia, pasukan khas laut tentera laut di Raja Malaysia TLDM, pasukan khas udara tentera udara di Raja Malaysia TUDM dan VET 69 PDRM. Saya yakin benda ini dapat dipertingkatkan di masa mendatang. Saya yakin latihan ini merupakan titik mulanya untuk saya kembangkan lagi agar pencapaian dari segi mengekang apa jua ancaman yang berlaku dapat dilaksanakan dan mengharapkan latihan seperti ini dapat diteruskan atas arahan pucuk pimpinan tertinggi nanti. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas pelaksanaan eksersis gempur barat Bara Gempur Bara Siri 1 di Exercise Eksersis lima hari ini berjaya mempamerkan standar kemampuan aset serta keupayaan ATB2 dalam melaksanakan operasi dalam kawasan Zon Selamat Timur Sabah, S-Zone. Berikutan peningkatan semula kes COVID-19 di Sabah, Dewan Pemuda Parti Islam Semalaysia PAS Sabah sedia untuk melaksanakan sesi pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR di semua institusi pendidikan di bawah kendaliannya sekiranya sesi persekolahan di arah tutup. Ketua Pemuda PAS Sabah, Henry Hamsa berkata, pihaknya juga bersedia untuk menambah jumlah guru sedia ada bagi melancarkan lagi sesi PDPR demi memastikan semua pelajar tidak tercicir daripada mengikuti sesi pembelajaran. Persediaan kita memang sudah lengkaplah sebab pengalaman. Daripada yang awal, kita sudah rangka dan susun. SOP dari sudut pelaksanaan cara PDPR pun kita sudah buat. Jadi, Insyaallah kita sudah susun dengan lengkaplah. Henry menyatakan demikian kepada pemberita RTM di Papar bagi mengulas mengenai operasi institusi pendidikan kendalian Dewan Pemuda PAS Sabah susulan peningkatan kes COVID-19 di Sabah. Terdapat 134 institusi pendidikan kendalian Dewan Pemuda PAS Sabah dengan keseluruhan pelajar berjumlah 7,590 orang. Ia meliputi 122 pusat asuhan tunas Islam pasti, 8 buah buah sekolah rendah Islam Integriti dan empat buah sekolah menengah Islam Integriti. Ketiga-tiga institusi pendidikan ini dikendalikan 461 orang guru. Berita sukan bola sepak. Penganjuran kejohanan bola sepak Piala Sabah Maju Jaya adalah kaedah strategi menilai keberkesanan latihan dan persediaan empat pasukan negeri iaitu Sabah, Sarawak, Kedah dan Kelantan. Kejohanan itu juga secara psikologi meningkatkan tumpuan pemain berbanding perlawanan persahabatan. Pengarah teknikal Sabah FC, Scott Olerenjo menjelaskan dalam sidang media di ibu negeri berkata, langkah ini juga membolehkan peminat bola sepak tempatan bersemuka dengan pemain empat negeri tersebut. We believe that uh we have recruited a team that um is going to give the fans the opportunity to have a team that they can be proud of. Um, that's the biggest thing for us. We want to give Sabahans a team that they can talk about, that they can be proud of. Semua enam perlawanan akan berlangsung di Stadium Likas bermula esok 12 hingga 18 Februari ini. Orang ramai yang hadir diminta patuh dengan arahan semasa dan SOP yang telah ditetapkan. Baik, sekian berita dari negeri di bawah bayu, terus patuh SOP. Kita jaga kita. Saya Rita Alusius Malik, berita selanjutnya kembali ke Angkasa Puri bersama Sahi. Silakan. Terima kasih Rita. Selain terus mengamalkan SOP, penting untuk kita semua meningkatkan penilaian kendiri demi melindungi diri sendiri dan keluarga Malaysia. Amalkan TRIIS. T-Test segera lakukan ujian pengesanan COVID-19 kendiri sekiranya alami simptom. R Report. Laporkan keputusan ujian pengesanan di My Sejahtera. I Isolate. Lakukan kuarantin kendiri sekiranya positif. Patuhi perintah HSO yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. I Inform. Maklum kepada kontak rapat sekiranya anda didapati positif maklumkan juga kepada CAC berhampiran sekiranya situasi kesihatan diri semakin merosot semasa menjalani kuarantin di rumah. S seek dapatkan rawatan segera di pusat-pusat perubatan berhampiran sekiranya anda mengalami gejala berat seperti sesak nafas dan suhu badan terlalu tinggi. Sayangi diri, keluarga Malaysia. Nasional SSPN berjaya mengumpul tabungan sebanyak 108 bilion menerusi 5.2 juta akaun yang dibuka setakat 31 Disember lalu. Menteri Pengajian Tinggi, Datuk Seri Dr. Nuraini Ahmad berkata instrumen simpanan yang diperkenalkan oleh Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN memberikan keistimewaan dan manfaat untuk rakyat di negara ini. Sebagai contoh, katanya menerusi simpanan di bawah SSPM Prime, geran sepadan secara percuma sehingga RM10,000 ditawarkan kepada pendeposit sekiranya anak mereka berjaya menyambung pelajaran ke mana-mana institusi pengajian tinggi yang diiktiraf oleh kerajaan. Beliau berucap demikian pada program sumbangan simpanan SSPM kepada pelajar asnaf Merbuk di Sungai Petani. Pada majlis itu, seramai 50 orang pelajar asnaf dari sekolah rendah sekitar kawasan Merbuk menerima sumbangan simpan SSPM Prime yang dilaksanakan melalui Wakalah Zakat Negeri Kedah melibatkan peruntukan sebanyak RM5,000. Dua remaja lelaki berusia belasan tahun ditahan kerana didapati berlumba motosikal di Alustar malam tadi. Kedua-duanya ditahan dalam Op samseng Jalanan yang dijalankan bahagian siasatan dan penguatkuasaan trafik daerah Kota Star. Ketua Polis Daerah Kota Star ACP Ahmad Shukri Mat Ahir dalam kenyataannya berkata, ujian saringan awal air kencing yang dijalankan mendapati kedua-duanya negatif dadah. Kedua-dua remaja berkenaan disiasat di bawah Seksyen 42, Kurungan 1, Akta Pengakutan Jalan 1987. ACP Ahmad Shukri juga menyeru ibu bapa agar sentiasa mengawasi anak masing-masing supaya tidak terjebak dengan aktiviti yang tidak sihat yang boleh menjejaskan masa depan anak muda ini. Dua bot nelayan bersama kru warga asing ditahan pihak berkuasa di perairan Pulau Pinang petang semalam. Penahanan dibuat atas pelbagai kesalahan. Antaranya tidak memiliki lesen, lesen bot tamat tempoh, serta tidak mempunyai pas dan permit perjalanan yang sah. Pengarah Maritim Negeri, Kapten Maritim Abdul Razak Muhammad berkata, mereka ditahan di kedudukan 0.2 batu nautika Tenggara Pulau Jerejak. Hasil pemeriksaan mendapati kedua-dua bot dikendalikan tujuh individu termasuk tekong warga Myanmar dan Nepal berusia lingkungan 25 hingga 51 tahun. Kesemuanya dibawa ke jeti polis marin Batu Uban untuk siasatan lanjut. Kes disiasat di bawah Akta Perikanan 1985 dan Akta Imigresen 1959 63 Lebih 24,000 saman trafik dikeluarkan sepanjang Op Selamat bermula 28 Januari hingga Ahad lalu di Perak. Ketua Polis Perak, Datuk Mio Farid Al-Astraj, Wahid berkata daripada jumlah tersebut kira-kira 21,000 saman memandu melebihi had laju. Dan Alhamdulillah selama 9 hari Op Selamat ini dilancarkan dan dilaksanakan So kita berjaya menurunkan kadar kemalangan jalan raya uh, yang ketara dan yang dicatatkan sepanjang tempoh selamat 17 ini jalankan iaitu hanya sebanyak 1550 1150 kes berbanding dengan of selamat 16 sebelum ini iaitu sebanyak 1350 kes uh, penurunan sebanyak 15% ataupun 198 kes Bekalan telur ayam di Perak mencukupi dan terkawal Sehingga kini terdapat 23 ladang ternakan ayam beroperasi dengan anggaran pengeluaran telur ayam lebih 148 juta biji sebulan. Exco Pelarangan Pertanian dan Industri Makanan Perak Razman Zakaria berkata, kenaikan harga telur ayam di negeri berkenaan disebabkan beberapa faktor antaranya peningkatan harga makanan haiwan ternakan, situasi itu bukan saja berlaku di Malaysia malah banyak negara dunia disebabkan sekatan pergerakan hingga menjejaskan rantaian pembekalan dan logistik. Isu kenaikan harga dibangkitkan tadi mengenai yang pertama sekali mengenai dengan uh, kerana ada kenaikan uh, harga uh, makanan harga makanan uh, yang menyumbang kepada harga telur dan juga yang kedua kerana a pengurangan pekerja buruh-buruh asing yang yang keluar yang balik pada masa pandemik covid itu dia tak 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 datang balik dan pengurangan pekerja sebanyak lebih kuranglah 20% lah 20% daripadanya akan menyebabkan daripada pengeluaran itu berkurang kepada 20% Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak MAIPK bersama Kolej Antarabangsa Taich Touch TIC mengadakan kursus asuhan permata KAP dan pendidikan awal kanak-kanak kepada golongan asnaf terpilih di negeri itu. Seramai 30 peserta asnaf terpilih berjaya menamatkan kursus selama 6 bulan tersebut. Ketua pegawai eksekutif TIC Tina Tajudin berkata, menariknya setiap peserta asnaf yang terlibat telah diberi penempatan kerja di taska-taska di sekitar Perak. Dan aa, kesemua peserta ini aa, telah diberikan penempatan kerja. Aa, ini satu kelebihan yang jarang dibuat sebenarnya oleh MAIT sendiri di mana aa, tanggungjawab kami sebagai penyedia latihan untuk memberikan pekerjaan kepada ASNA. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan kursus asuhan permata KAP dan pendidikan awal kanak-kanak di Dewan TIC Ipoh. Pada majlis itu turut disampaikan sumbangan tablet dan allowance kepada peserta asnaf yang terlibat. Apa yang anda cari bila suatu perkabaran diragui? Tentunya sumber informasi pasti. Seiring evolusi teknologi, platform maklumat dan interaksi. Di TV maupun aplikasi hujung jari, kami setia menemani. Tak henti meyakini mendokong fakta, menolak dusta. Inilah realiti implikasi bila yang tersebar tiada medium penjelasan sebenar. Kerana setiap peristiwa yang terjadi boleh mengundang salah persepsi. Inilah sebab mengapa kami di sini merungkai isu pembawa fakta. Percayalah, tanpa kebenaran, tiada hari yang sempurna. Hilangkan ragu, lenyapkan persoalan. Kami sumber rujukan anda. Berita Perdana, setiap hari, 8 malam, sahih dan berimbang. yang bakal menerima pembayaran daripada Kerajaan Ekoran menanggung kerugian sepanjang penangguhan sementara ibadat tersebut, bulan lalu hanya perlu membawa kad pengenalan ke mana-mana cawangan lembaga tabung haji TH. Perkara itu dimaklumkan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ewal Agama, Datuk Idris Ahmad. Jelasnya mereka tidak perlu melakukan sebarang pendaftaran memandangkan senarai nama akan diberikan oleh agensi pelancongan yang mengendalikan umrah mereka. Sebelum ini, kerajaan memaklumkan akan membayar sebahagian kerugian di alami jemaah sepanjang penangguhan sementara umrah selama sebulan bermula 8 Januari. TH dan MOTEC telah melaksan, melakukan tapisan senarai jemaah yang menanggung kerugian. Walaupun proses berkenaan masih dalam penelitian di peringkat akhir dan dijangka dapat diselesaikan pertengahan bulan ini. Mengawal, melindung dan menyelamat itu antara tugas dan tanggungjawab Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, APMM, yang ditubuhkan sejak 17 tahun lalu bagi mengawal selia maritim negara ini sempena hari ulang tahun APMM pada 15 Februari ini dengan tema kami serius melaksanakannya sama seperti tahun lalu. Menurut timbalan ketua pengarah operasi APMM, Laksmana Madia Maritime Datuk Kamaruzaman Abu Hassan, APMM akan terus berusaha dalam meningkatkan kejayaan yang telah dilaksanakan pada tahun lalu. Okay, sambutan hari ulang tahun uh, Maritim yang ke-17 ni akan disambut di uh, di uh, di, uh, di laut ya eh, di, di perairan Selangor yang melibatkan uh, 10 buah kapal, 6 buah aset udara dan 6 buah bot. Pertama kali ini yang kita laksanakan uh, hari ulang tahun ini di, di laut yang akan melibatkan uh, kita mengkonsepkan apa tu exercise uh, maritim berkasa. Beliau berkata kepada media selepas menjadi tetamu di Wisma Berita Angkasa Puri dalam Selamat Pagi Malaysia. Projek penggantian dan pemasangan meter sistem input volume (SIV) di Kelantan dijangka memanfaatkan 175,000 pengguna apabila siap pada awal tahun hadapan. Projek bawah program non-revenue water (NRW) nasional pendekatan satu negeri Kelantan itu melibatkan dua package. Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, ia sambungan Rancangan Malaysia ke-11 untuk seluruh negeri Kelantan melibatkan peruntukan 69.1 juta ringgit yang dilaksanakan sejak Februari 2020. Pelaksanaannya bertujuan menaik taraf fasiliti asas pengukuran kadar NRW yang lebih tepat melibatkan empat skop kerja termasuk penukaran meter pengguna, pembangunan, Geographical Information System GIS dan membaiki serta menukar tangki-tangki lama yang rosak. Ketika ini kerja pembinaan giat dilaksana melibatkan 53 penggantian dan pembaikan tangki yang telah mencapai 37% kemajuan. tangki-tangki ini jangka mula operasi saya berperingkat pada pertengahan tahun 2022 dan jangka siap sepenuhnya pada Januari 2023. Sejak projek penggantian pembaikan tangki siap, peningkatan kapasiti storan ataupun penstoran air kita meningkat sebab 31.2 juta liter dan akan beri manfaat kepada 175,000 pengguna. Beliau meninjau projek di tangki air pasir tumbuh Kota Baru. Projek ini mendapat geran kerajaan persekutuan dalam usaha mengurangkan kadar NRW di Kelantan yang ketika ini sebanyak 52%. Perkembangan semasa di segenap pelosok negara. Liputan menyeluruh. Dari Barat. Utara. Timur. Dan selatan Juga Paparan dan Sarawak Dan Sabah Berita Wilayah setiap hari 5 petang Peka dan Berwibawa Jelang kejohanan badminton berpasukan Asia BATC 2022, sandaran utama bagi acara perseorangan lelaki Li Zijia optimis kuat negara mampu melepasi sasaran ke separuh akhir sekaligus mara ke final kejohanan berkenaan. Zi Jia yang kembali turun menjalani latihan bersama Persatuan Badminton Malaysia BAM selepas meninggalkan badan induk sukan tersebut, yakin dia dan rakan sepasukannya mampu menempah slot otomatik ke Piala Thomas 2022 itu biarpun berdepan laluan mencabar dalam kumpulan B. I think uh, to be honest saya pun tak nak pressure team saya saya pun tak nak pressure diri saya from the lineup I think uh, at least our target uh, will be final lah yes because uh, considering the other teams they just send the second line up and we send our best teams uh, in uh, this BATC so I think our target at, at least in in final lah dalam kempen yang bakal berlangsung di Pusat Convention Setia Siti Shah Alam dari 15 hingga 20 Februari ini, skuad lelaki negara bakal berdepan Jepun, Singapura dan Kazakhstan dalam kumpulan B. Pada edisi 2020 di Filipina, skuad lelaki negara tewas 1-3 di pusingan final kepada juara tiga kali Indonesia. Malaysia bakal membuat penampilan sulung dalam kejohanan Piala Dunia Remaja Wanita 2022 yang akan berlangsung di Porchestrum, Afrika Selatan dari 1 hingga 12 April depan. Konfederasi Hoki Malaysia MHC memaklumkan pihaknya akan menghantar skuad projek khas wanita kebangsaan selepas ditawarkan slot itu bagi menggantikan Jepun yang menarik diri. Dalam satu kenyataan, MHC menjelaskan Malaysia dipilih mengisi slot tersebut oleh Persatuan Hoki Antarabangsa FIH selepas berada di ranking ke-5 Asia. Ini kali pertama skuad remaja wanita negara berpeluang beraksi di kejohanan ini sejak ia diperkenalkan pada tahun 1989 di Ottawa, Kanada. Presiden MHC Datuk Seri Subhan Kamal menyifatkan undangan daripada FIH itu sebagai satu penghormatan buat sukan hoki negara. Ujarnya MHC cukup berbesar hati untuk menghantar skuad Malaysia yang kini berada di ranking 20 terbaik dunia untuk beraksi di kejohanan tertinggi antarabangsa itu. Selain Malaysia dan tuan rumah Afrika Selatan, kejohanan itu turut disertai juara bertahan Argentina diikuti Belanda, England, Jerman, India, Korea Selatan, Ireland Canada, Amerika Syarikat, Rusia, Wales, Uruguay, Ukraine dan Zimbabwe. Pasukan Liga Amatur M3 Respect FC menyuarakan keyakinan untuk mencipta kejutan dan mencabar kejuaraan dalam saingan musim ini. Ketua jurulatihnya S. Satya Kumaran berkata, gabungan pemain muda dan berpengalaman dilihat mampu menjadi tonik terbaik buat pasukan yang berpengkalan di Ipoh Perak itu. Menurut Satya Kumaran, beliau turut berpuas hati dengan persiapan pasukannya menjelang aksi pembukaan menentang BRM FC petang esok kita punya gel macam ni kita kat sini pun berbagai kaum so respect yang kita nak kita ada tu memang high saya tengok BRM pun dia pun very good in prepare dia punya team dia pun ada senior player very good uh, experience player management dia pun very good so saya rasa memang very good match kita main dengan opponent yang very good team so chances tu memang 50-50 Respect FC turut dibarisi beberapa bekas pemain kebangsaan dan pera antaranya Nazrin Nawawi, Muhammad Hafiz Kamal, Muhammad Fazrul Hazli Kadri dan R. Rindran. Nanti saya memang high lah sebab ini saya masih ada tenaga untuk bermain lah. So, saya tak ingin membantu lah untuk pasukan RSC ini untuk pergi ke M2 lah. So saya akan buat terbaik untuk tim ini. It's David, David, but we want to prove this our place lah, Ipoh, Ipoh. So we want to do something for Ipoh place lah. Liga M3 secara rasmi akan membuka tirai esok dengan 20 pasukan berentap merebut slot ke saingan Liga Premier musim hadapan. Selepas dua tahun ditunda, anugerah sukan Majlis Sukan Universiti Malaysia Masum 2019 akhirnya kembali berlangsung pada malam tadi. Dua atlet iaitu Hamdan Wahid Rinaldi dalam sukan taekwondo dan Kwau Yi Woon bagi sukan karate masing-masing dinobatkan sebagai olahragawan dan olahragawati bagi edisi tersebut. Hamdan Wahid, 22 tahun dari Universiti Teknikal Malaysia Melaka, sebelum ini memenangi pingat gangsa pada sukan Universiti Dunia Universite ke-30 di Napoli, Itali. Manakala Yi Woon pula merupakan pemenang pingat perak acara berpasukan wanita pada Sukan Si Filipina 2019. Kedua-duanya membawa pulang piala pusingan, wang tunai RM3,000 dan sijil penghargaan yang disampaikan Ketua Setiausaha Kementerian Pendidikan, Datuk Seri Abdul Razak Jaafar. Sebanyak 11 anugerah turut disampaikan antaranya atlet terbaik universiti, pasukan terbaik kategori lelaki dan wanita serta jurulatih dan pegawai yang sentiasa berjuang membangunkan industri sukan. nantikan kedinginan sukan Olimpik musim sejuk Beijing 2022 segala aksi dan perjuangan pencapaian serta segala perkembangan dibawakan untuk anda dengan sorotan harian pagi 8 pagi dan sorotan harian malam 11 malam sepanjang 5 hingga 20 Februari 2022 di saluran sukan RTM Saksikan juga secara penstriman langsung di RTM Click. sistem aplikasi MERS 999 bantuan kecemasan kini lebih mudah. Save Me 999 Polis menghubungkan seluruh rakyat Malaysia kepada pihak polis. Save Me 999 Deaf untuk golongan kurang upaya pendengaran dan pertuturan dan Save Me 999 Blind untuk golongan kurang upaya penglihatan. Muat turun secara percuma melalui telefon pintar anda. Mus dan aplikasi 999 memudahkan panggilan kecemasan. Berita wilayah 11 Februari berakhir di sini. Dapatkan dos penggalak COVID-19 untuk pelindungan diri dan keluarga. Layari portal Berita RTM di berita.rtm.gov.my untuk perkembangan saya seluruh negara. Saya Syed Samsudin. Assalamualaikum dan salam hormat.